rumah di store. Jangan lupa subscribe, comment, and share. Anak mau bermain sepatu roda itu ya. Oke, hati-hati ya. Yeay. Yuk muter sana. Yeay. Keren. Muter lagi. Muter lagi. Muter lagi. Muter lagi. Sama Mbak Najwa. Oke. Ayo Nas, muter lagi Nas, yang cepet. Ish, jatuh, bangun. Gak apa-apa, bangun. Ulangi lagi. Bangun. Bismillah, ayo bangun lagi. Yeay. Lagi. Oke. Sini. Oke. Tadi loncat. Wih. Keren ya. Wih. Jatuh. Nah, bangun lagi. Semangat.